السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها Alam ta'alam ta anna Allah 'ala kulli syai'in qadir. Terima kasih kepada al-fadil ustaz Firdaus, terima kasih kepada ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan pegawai-pegawai masjid muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tengok kepada tahun 50-an, tahun 60-an, filem-filem ada satu watak yang tuan-tuan semua ingat. Nama dia watak Abdul Wahab. Okay. Dia kata pada adik dia, segala factory-factory, kelang-kelang, kakanda yang punya. Ha, ini bahasa yang ingat. Ni. Lalah kena jual. Kemudian dalam cerita Hang Tuah Piramli, dia jadi sultan. Dia jadi sultan Melaka. Dia kata apa pada orang besar istana dia? harapkan telunjuk, telunjuk mencucuk mata. Harapkan pagar, pagar yang makan padi. Bunuh saja si tua. Beta tahu matinya sahaja. Nama laki-laki yang tinggi, putih, handsome ni tuan-tuan, nama dia Haji Mahdi. Nama dia Haji Mahdi. Tiga Abdul tu jadi abang sulung. Tu nama dia Haji Mahdi. Haji Mahdi ni belajar di mana? Haji Mahdi ni dia belajar di Mekah. Dia sekolah di Mekah. Dia mendapat pendidikan di Mekah. Orangnya alim, orangnya faqih. Duduk berbelah-belah tahun. Bapa dia diiktiraf sebagai wali di negeri Sembilan. Dan di antara salah seorang mufti di situ. Kalau tuan-tuan buka, wali-wali yang ada di semenanjung tanah Melayu masa itu, nama ayah dia. Termasuk di kalangan orang yang diiktiraf sebagai wali. Alimnya dia. Bila dia balik daripada Mekah. Bapak dia suruhlah mengajar. Tapi Haji Mahdi tak mau. Dia segan. Akhirnya pergi Singapura jadi pelakon. Jadi pelakon. Tuan-tuan yang saya hormati. Orang tanya kepada dia, kenapa tak mengajar orang? Kenapa tak buat kuliah? Kenapa tak buka madrasah? Kenapa tak berceramah? Kenapa? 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 Jawapan dia satu. Saya malu orang tengok saya kalau saya ceramah. Saya takut bila orang duk perhati dan bagi tumpuan pada saya. Saya malu. Saya tak tahu nak kata apa. Saya takut. Jadi saya rasa saya tak boleh berhadap dengan orang. Saya jadi pelakon je lah. Dia kata apa? Saya malu nak berhadap dengan orang. Akhirnya dia jadi pelakon. Bila dia jadi pelakon, apa dia buat di Singapura? Dia mengajar orang-orang pelakon-pelakon. Buat kuliah di rumah dia. Buat pengajian di rumah dia. Untuk para artis dan seniman, seniman seniwati di studio Jalan Ampas. Sehinggalah dia meninggal tuan-tuan. Tahun 80-an. Selang setahun daripada Saloma dia meninggal. Dia menjadi orang yang mengajar orang. Dia jadi orang yang mengubat orang. Sebab mempunyai ilmu yang tinggi tu kan? Bila orang tanya dekat dia, kenapa engkau tak mengajar orang? Kenapa engkau tak jadi pengkuliah pada orang? Dia jawab apa? Dia takut. Dia tak berani tak berhadap dengan orang. Dia takut nanti orang agungkan dia, orang hormat dia. Dia tak mau. Dia tak mau. Itu hati Haji Mahdi. Saya pun takut macam tu. Belum ceramah lagi. Sampai nenek, nenek londeh baju saya. Tak kan? boleh. Seagi hati saya akan bercakap. Orang lain ceramah, tak ada pun mic macam ni. Aku ceramah, mic macam ni. Baru mereka tahu, hati saya jahat. Nanti kalau saya ceramah, orang lain ceramah lima orang. Lima orang yang dengar ceramah tu. Tu pun lima tu, tiga pekak. Yang dua pula kencing tak lawas. Saya dok keluar, saya dok masuk, saya dok keluar. Mai saya ceramah pula lah. Orang berduyun datang nanti hati saya kata apa? baru dia patah hampa kalau nak panggil aku masjid kecil-kecil tak rayak buatlah buahlah masjid besar-besar akhirnya hati saya jadi jahat yang ni yang menakutkan sekejap lagi saya jadi imam Alhamdulillahirrahmanirrahim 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 Mesti dia kata aku macam imam Mekah baru dia patah Amin. Ini jahatnya hati saya. Sekejap lagi bang isyak pula. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tok Bilai pula kata. Mesti dia patah macam macam diharam Habis-habis. La ilah illallah. Dia keluar-keluar pada bilik bang. Dia tanya. Macam Mekah. Nampak tak tuan-tuan? Tu nama dia persoalan hati. Hari ini saya pakai baju bunga-bunga. Allahu Akbar. Mesti dapat tengok mana beli baju ni. Dapat tak tahu aku beli kat Indonesia. Oh, ini hati. Macam mana nak bagi hati baik? Macam mana nak bagi hati baik? Pukul lima setengah kita mai dah masjid Al-Bushra ni. Lima setengah pagi. Orang lain pun tak mai, Tok Imam pun tak mai. lagi. Tok Imam pergi mana Ustaz? Dia duduk sibuk melompat sana sini. Tak ada nak mai awal. Kita pun mai semaya pukul lima setengah pagi. Tok Imam mai Pukul lima lima puluh. Baru dia tahu siapa mai awal. Empat lah Ustaz. Inilah persoalan hati. Ustaz. Nabi sebut Allah la yanzuru ila suarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kalau kita baca pada hadis ni tuan-tuan, Nabi sebut apa pada kita? Sesungguhnya Allah Taala itu tidak melihat kepada rupa kamu. Allah tidak melihat pada harta-harta kamu, tetapi yang Allah lihat ialah hati dan amalan kamu. Dua benda ni Allah tengok hati dan amalan. Sebab tu persoalan menjaga hati ni sangat besar. Dalam hidup kita ada ilmu yang berkaitan dengan menjaga hati. Nama dia tasawuf. Orang yang menjaga hati, nama dia sufi. Bersih hati dia. Nak bagi bersih hati itu lagu mana? Sebab apa? Sebab yang Allah nak tengok ialah hati kita. Yang ni macam mana nak bagi betul hati ni tuan-tuan. Sebab hari ni kita suka menilai orang. Kita suka menilai orang. Tugas menilai orang bukan tugas kita. Menilai orang tugas Allah. Itu hak Allah. Kita pula menilai orang. Tu dia tu ceramah atas kursi tu. Bangga tu orang lain mau duduk bawah dia ada dekat kerusi wing chair tu bangga tu. Mana tu tahu, tahu saya bangga. Eh tak tak kat tak bangga. Kursi kerusi mai. Mesti bangganya Tuhan. Hang ha, kalau dapat kerusi ni hang bangga. Orang hak duduk atas kerusi ni belum tentu lagi. Apa yang kita syak pada orang itulah dalam hati kita. Ni Ustaz Kazim ni dia nak tanding pilihan raya ni cari duit punya. <tuh> Dia nak tanding pilih harian ni, cari duit punya orang ni, agama wang. Mana hantar? Hantar mana? Habis nah, asal. Apa kalau tak tanding, kalau tak cari duit, apa? Tuhan! Ada-ada hantarnya dia untuk apa? Berapa ramai kita ni dah ambil tugas Allah? <tuh> tu jadi imam tu, bangga. Tu jadi imam bushra. <tuh> bangga. Mana hantar? Eh takkan tak bangga pun orang mai orang mai tu tadi mak cik tu ustaz kami daripada Ipoh mai ustaz ai semua pulai tu. Mai tu pulai, mai busura. Lepas madat si lepas busura madat. Hmm. Si bang daripada Ipoh tu. Kata nak balik dah, nak balik dah ustaz. Jalan elok-elok. Bukan jalan ustaz, kami naik bas. Ha naik bas elok ontak. Kadang-kadang kita cakap bahasa kampung faham? Dia cakap terang-terang, jalan lelok. Jalan lelok, bukan suruh jalan kaki, tinggal bas tu balik, jalan bukan. Maksud perjalanan tu, tu kita ni bahasa kampung. Bercakap dengan bahasa orang pekan, ni orang tak faham tu. Lah eh. Lepas tu jadi payah. Bahasa apa? Bahasa hati. Hati tu yang menjadikan. Jadi susah. Jadi saya pada malam ni tuan-tuan, saya pun kena bersihkan hati, kita semua kena bersihkan hati sebab Allah Taala duk tengok hati kita. Ni kita semayang. Kita kata semayang kita betul. Tapi rupa ramai yang nak bakit semayang tadi malas. Rasa baru ya maghrib. Asar maghrib pula. Aku rasa aku baru semayang asar tadi. Masuk maghrib pula nak kemat sungguh dah. Nak kemat apa? Hang semaya start tadi buku tujuh. Tujuh dua puluh lima. Masuk maghrib memang sat lah. Cuba hang semaya start tadi buku empat lima puluh. Masuk masuk asar je. Sebuah semaya tu. Empat lima puluh empat masuk. Memang lama nak tunggu tujuh dua puluh enam tu. Ni hang semaya asar pun buku tujuh. Habis-habis salam orang Allah nak kemat sungguh. Nak kemat pula otak hang. Ha, untuk kena kemak dulu. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Macam mana yang nak menjaga hati? Sedangkan Allah Ta'ala pesan pada kita, Nabi Muhammad pesan pada kita, hati yang Allah tengok, amalan yang Allah tengok. Yang Allah tak tengok, wajah dan harta-harta kita. Tuhan tak tengok. Sebab tu Kak jangan duk susah hati, pasal muka. Ni duk susah hati, muka. Nampak wajah saya makin kusam sekarang. Nampak berkedut sangat. Jangan susah gunakan whitening cream. Anda akan menjadikan wajah anda lebih cerah. Ah, siang malam pakai whitening cream. Memang muka cerah, tangan gelap. Menakutkan tahu. Muka cerah, tangan gelap. Ya, eh, takut. Ada orang yang terlalu menjaga wajah. Dia tak nak hidung dia, dia operate hidung dia. Dia susah hati dengan gigi dia. Dia buat lain gigi dia. Dia susah hati dengan kening dia, dia tarah habis kening dia. Dia tak suka dengan gelap wajah dia, dia bagi cerah muka dia. Sebab apa? Penampilan kata dia. Penampilan kamu untuk siapa? Allah tak tengok wajah. Sebab itu Allah tak tengok wajah. Sebab apa? Sebab dia yang menciptakan wajah kita. Huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha kata Allah. Dialah yang membentukkan wajah-wajah kamu di dalam rahim ibu-ibu kamu. Maka haram kita hina orang. Tak padan hidung kembang. Dah hati nak minah anak orang. Nampak? Hidung ni siapa buat? Allah yang hina siapa? Sebab tu kita tak boleh bagi markah pada ciptaan Tuhan. Jangan bagi markah. Pertandingan ratu cantik. Tengok. yang ni hidung elok mancung. Sembilan pun sepuluh. Mai hak tu penyek sikit. Apa hidung penyek ni? Lima sudah. Hang sapo nak bagi markah ciptaan Allah? Hang bukan Allah cipta. Sebab tu haram tanya dengan ada tu cantik. Ha oh, yang ni tinggi loh enam kaki loh. Pak ni pendek pun nak masuk sibuk aja. Pendek rendah ke Allah buat? Gemuk ke apa ke kurus ke Allah buat? Kalau Allah pun tak tengok rupa paras, yang kita nak tengok pasal apa? Allah tak tengok sebab tu kak som. Tak payah kita susah hati dengan rupa parah kat sini. Abang Din, tak payah susah hati Abang Din dengan rupa parah kita. Tapi kenalah jaga kebersihan. Ini misai masuk dalam mulut. Masuk dalam mulut. Abang Haji ada misai, ada mulut tak? Ada, dia angkat. Turun balik entah. Bila minum susu tu, setengah susu ni dekat misai. Ya? Abang, weh, motong tengah. Tak apa, aku buang. Nampak, pomp dia buang. Abang orang terimlah misai itu. Allah tidak melihat pada rupa. Astaghfirullahaladzim. Memanglah Allah tak tengok rupa. Ah. Tapi kan Nabi suruh jaga elok-elok penampilan. Jaga elok-elok. Kadanglah misai ni ya Allah. Bulu hidung ke kan bulu misai? Bulu hidung dengan misai sama panjang. Saya rasa Nabi gunting nak trim bulu-bulu hidung ni. Terus keluar ni. Nak mengadak pada orang dengan rupa yang baik, bukankah itu dipanggil akhlak? Tetapi jangan susah hati dengan rupa kita. Jangan hina rupa orang. Allah tak tengok pun. Begitu juga Allah tak tengok wa amwalikum, harta-harta kita. Tuan-tuan janganlah duk rasa bangga saksa angkat tangan. Saksa angkat tangan. Nak tunjuk kat orang jam. Depa tak tengoklah. Ah oh, sudahlah entar. Pi knurih nu kak sum oi. Saak-saak angkat tangan. Ih jauh pula lauk ni. Nampak tu. Rupanya nak tunjuk gelang. Pakai saya apa nak tunjuk gelang. Oi gelang besar ustaz. Gelang ni besar, macam kereta api. Jalak ke tangan tu. Kak sum, kalau kak sum kata gelang kak sum ni besar. Orang lain kak sum, gelang dia lagi besar kak sum oi. Sampai ke ketiak punya kaya dah. Kalau kita kata harta kita kaya, orang lain lagi kaya. Jam awak berapa ringgit? Oh jam saya ustaz lima ribu ustaz lima ribu murah. Orang oh, lain lima juta. Lima juta jam dia. Satu juta dolar Amerika. Tapi sama aja Lapan suku tetap lapan suku. Tak ada pula harga jam mahal. Jam saya ustaz. You pukul berapa? Lapan suku. Saya pukul lapan. Saya jam saya mahal. Kalau tak. Tak. Amal hai macam mana pun orang lain lepas suku hang lepas suku kalau orang lain lepas suku hang pun 8. hang tiga suku. Sebab tu tak ada apa tuan-tuan harta kita ke apa tak ada apa nak bangga apa. Kita kadang-kadang duk bangga rumah besar. Bila buat kenduri kat dewan juga. Kita kata bilik tidur kita besar. Bila mati, main masjid busyrah Mandi sini mayat. Kita kata kereta kita besar, mai sakit ambulans tak ambil. Eh, hey, ambulans jangan mai. Naik Bentley, tobat lah home. tak bawa angkat. Ambulans juga dia bawa tuan. Kadang-kadang dia naik ambulans lagi kerap daripada dia naik kereta dia. Baik dia beli ambulans. Boh satu gara tu. Habuan apa? Habuan nak berjalan senang tak eh. Saya sebulan dua kali masuk wad. Harta ni tu saya duk gaduh apa entah kita tak ada harta apa Tuhan bukan nak tengok baju hang buat di mana kain hang buat di mana tak payah tak payah ambil berat ha ah, tu yang makcik bila ustaz habaq hari tu kata tuhan tak tengok apa pakaian harta apa tu yang makcik start ada tu yang makcik tak tentu aurat ada apa Allah kan tengok apa tak ah, ayalah lah makcik wei tu yang makcik pergi kedai pun berkembang dia bila tanya kenapa berkembang makcik? Allah tidak melihat pada harta. Astaghfirullahalazim. Itu ada hukumnya. Tak payahlah kita duk bangga dengan harta kita, kereta kita, rumah kita, bilik, bopak, ada lift dalam rumah. Tak payah bangga. Esok tinggal ya. Kadang-kadang bila dah tua ni, tingkat atas pun tak naik. Tok tak naik tingkat atas tu. Hmm, tak larat akhir lutut. Duk bawah. Jangan kata tingkat atas, dah pong, pun tak pergi lah. Duk tak ketik lah. Sarap. Tak larap pergi mana. Dia bangga tak mana pada harta ni. lah main duk pondok. Rumah banglo tinggal duk pondok mana. Sepuluh kali dua puluh. Tak tu banyak. Duk pondok kecil ya. Eh? Sepuluh kali dua puluh. Duk pula sebelah pula. Pondok orang lelaki pula. Duk jumpa-jumpa-jumpa. Hang tengok aku, aku tengok anak ha, nikah pula dah. Ha, sudah. Tak Umur 68. Mai jumpa saya ustaz, kami nak nikah seorang 60, seorang 74, seorang 68. Hmm, nikah. Boleh bang? Hmm, boleh ustaz. Ha, dah suka ustaz eh, tak apa nikah. Ni nak minta satu ustaz. Kami bilik sebelah-sebelah pondok, betul? Kami nak buat pintu tengah. Lah. Boleh ha ustaz, tebuk buat pintu. Boleh ha. Tapi sewanya dua juga nak. Ha, nampak tu. <laughs> Ada pula geng-geng dia main jumpa saya Ustaz. Depa tu nak nikah pasal apa? Ustaz tua-tua nak nikah nak buat apa? Ustaz pun bagi pasal apa? Dah tua-tua nak buat apa? Saya kata kau itu tu sedut fikir apa? Bagi depa nikah, depa tahulah nak buat apa. Yang kau duduk malam malam. Nak buat apa tua-tua tu? Biar mereka nikah, mereka tahu lah nak buat apa. Sibuk. yang dia tanyalah. lah. Pelik-pelik tuan-tuan. Hari ni ada 18 bah melawat sekolah saya. Tiga orang main jumpa saya tadi. Ustaz, kalau ada nak cari, ustaz recommend kat saya. Insya-Allah kak. Kau umur berapa? 69. Baik insya-Allah. Malam ni saya pi Bushra, saya tanya tengok. Siapa anak sini angkat tangan macam saya rata -rata. Salah ke tak salah biar pi kat dia. Dia kata kak sunyi tak ada siapa kak kalau boleh nak nak cari orang hak reti agama. Hak boleh bimbing kak semayang. Oh, ni dia abadin. Ni peluang. Jadi akak-akak pun kena nak kahwin. Mari jumpa saya. Saya ada satu stok laki-laki barunya. Pencin. Kak dapat dia untung kak. Pencin semua ada. Askar pencin. Pegawai besar. Nah, pencin ada, cemani ada, gaut ada. Baru ni semput, semput pun ada. Ah, ha. ah. Buah ah, benda tu lega tu. Jadi akak dapat dia untung kau. Baik, jadi malam ni yang kita nak tengok apa? Yang kita nak tengok hak Nabi sebut. Yang Nabi sebut, aku nak tengok pada hati-hati. Allah tengok kepada hati kita dan Allah tengok kepada amalan kita. Ha, ni dia. Macam mana yang nak bagi bersih hati. Tadi saya sebut pada tuan-tuan pelajaran tasawuf. Banyak orang mengambil berat tentang masalah pekah. Banyak orang mengambil berat tentang masalah sah tak sah. Tapi tak ramai yang orang ambil berat tentang masalah hati. Oi, masalah hak luar ni tak tahu nak abang tak nak. Bagus lah tu. Ya, dia tanya kat saya, Ustaz. Ni nak tanya Ustaz, kalau kita tahiyat jari lagu tu macam mana Ustaz? Ash'adu Allah. Dulu buat lagu tu Ustaz macam mana Ustaz? Sah tak semayang Ustaz? Saya kata sah, benda kecil yang tak sah tengah-tengah tahiyat asyhadu allah yang tu betul lah ah ha, tu tampak orang pula asyhadu allah yang ni tentang tuan angkat orang ni pergi sembahyang tengah jalan tu. seorang kalau setakat jari ni Saat dia tegak sat dia turun sat dia pusing lagi tak apa buatlah tapi ustaz sebelum dia pergi Mekah dia angkat jari dia elok ustaz kan? sejak dia balik pada umrah tu yang jari lagu tu jadi macam mana abang tahu saya sembahyang sebelah dia ada? Tu yang saya nampak tu. Bila saya tahiyat saya tengok dia, asyhadu alla. Jadi yang abang tengok dia siapa? Dak abang tengok jari abang sudahlah. Dak ada biasa dia lagu tu rasa pelik. Saya tengok ah. Bukan sekat saya tengok Ustaz, orang hak sebelah sedia pula sana pun tengok. Lagu tu juga siapa ni? Mana ni abang ni semayang ke? Semayang tengok dia. Kita dok rasa kita betul dah. Kita nak dah dia tak betul. Kita lah tak betul. Saya apa jari lagu tu pelik. Main mana? Nampak tak? Tu masalah hati tu tuan. Kita duk rasa kita betul, kita betul, kita betul. Orang lain semua salah. Orang lain semua tak tepat. Tu masalah hati. Saya main tadi ada orang duduk kedai tomyam, tu makan, orang duk bang, tu makan tomyam. Apa apa rasa hati saya? Depa buka puasa. lah rejah. Habis mayang sahaja, depa makan. Balik lagi. Habis makan sahaja, depa main. Itu hati. Sekarang boleh rejah, posa tu. Kau posa kodok ke apa kan? Hati. Kalau hati busuk, astagfirullahalazim. Kau bakar dia tu miang ni tak lagi. Orang duk bang, duk minta ke darah. Kemung pipi ni. Apa? Ni, berapa ramai yang hati busuk. Nak bagi bersih hati tu lagu mana Pak Long? Nak bagi baik hati. Cara dia ialah aku yang tak betul. Aku yang jahat, aku yang salah, aku yang tak elok. Orang lain semua elok. Kita duk tengok tu imam kita ni, ustaz kita. Bagus orang dia. Berapa ramai yang duk kutuk. Saya duk baca netizen duk kata kat dia. Apa orang kata kat dia? Ha, jumpa dia pun tak. Duk jumpa dia pun tak. Apa salah dia? Duk kata kat dia. Serupa. Orang kutuk Ustaz Kazim pula. Hang jumpa Ustaz Kazim pun tak pernah. Saya mengajak satu jabat kerajaan naik lift. Jalan dengan PA saya naik lift. Sampai tingkat berapa tu orang tahan naik lift sekali pula. Dia tanya nak mengajar kan? Ha, ada mengajar kat atas. Oh, masa tu buat beg kitab semua. Ustaz Kazim sihat ke sekarang ni? Oh sihat no. Dia tak tahu yang saya ni Ustaz Kazim. Dia tanya saya, Ustaz Kazim sekarang sihat ke? Sihat no. Dengar tu kata tak sihat no. Oh sihat. Saya dia ikut kuliah dia di kampung saya. Kalau nak ikut orang kena aku. Ta betul tak betul ni? Ha, PA saya nak tengok saya. Saya tengok dia sihat ke tak sihat? Ni kalau Ustaz kalau jumpa Ustaz Kazim salam. InsyaAllah, insyaAllah. Nak kata apa tuan-tuan? Saya ingat dia tak perasan. Ada yang mai cari saya di rumah saya naik motor nak pergi Maidin. Rumah saya dekat dengan Maidin, merangkak sampai. Naik motor. Kona tu, kona tu dia tahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah rumah saya kat Zim mana? Tu depan tu. Nombor tiga. Okey, masih. Sama-sama. Saya pun pergi Maidin balik. Balik dia tunggu depan rumah. Bukan yang saya tanya tadi ke Ustaz Kazim, ah ya, ni ni rumah saya. Lah. Pasal apa Ustaz tak habang Ustaz Ustaz Kazim? Abang tanya mana rumah Ustaz Kazim? Ni dia. Abang tak tanya kat saya Ustaz Kazim kan ni? Mana saya tahu saya ikut soalan. Nanti tak lulus SPM. Mana soal itulah jawapan dia. Tuan-tuan yang saya muliakan. Persoalan yang pertama saya kata, bagaimana nak bagi hati bersih aku tak elok, aku tak sempurna, aku jahat, aku tak elok. Insya Allah kita jadi baik. Aku seronok tengok imam tu. Ya Allah. Aku ni umur dah 60 tahun. Tak pernah jadi imam. Allah. Dia umur 28 imam tu. Allah. Nampak? Apa nak jadi aku ni? Takkah abang tak nak jadi imam langsung? Adalah di rumah dengan isteri. Kami selang-seli Ustaz. Selang-seli macam mana? Ha, nah, maghrib saya, Maisyak dia pula kan. Oh, nah, ala. Abang tak jadi imam masjid yang main, sesak ke bismu abang Tuan-tuan. Cubalah kita kata aku yang jahat bila kita tengok anak muda ni. Tiga, empat orang ni. Allah muda-muda main masjid dah. Allah muda-muda hape Quran dah. Kita duk tengok orang duk hape Quran tu. Zubaydiah lah, Mahat Tafiq apa lah semua. Seronoknya depa ni baca Quran, budak belajar Quran. Aku teringat Nabi kata khairukum man ta'allamal al Quran wa allama. Orang yang paling baik ialah orang yang belajar Quran. Ya Allah, depan mata aku ni budak-budak hafal Quran ya Allah. Aku ni jangan kata nak hafal Quran, qul ya buku tak hafal. Ini tak bila tengok budak tahfiz apa Quran saudara kerja apa apa, apa? Mai sembahyang Jumaat duk jalan kaki ni budak tahfiz mana? No? Kita atas tu. Tahu -tah. lah. Esok nak kerja apa? SPM tak ada apa? Tak ada. Tahu lah. Abang ada SPM. Saya diploma. Abang kerja apa? Saya pun um tak ada kerja. pun <laughs> Ya, kamu ha, um tak ada kerja, kata ke orang. Nabi kata ada orang yang paling baik ialah orang yang belajar Quran. Depan mata aku orang yang belajar Quran. Allah. Nabi kata, ha orang terbaik. Aku ni tak belajar Quran langsung. Mai tak darus Ramadan. Tak nak masuk. Tak nak masuk. Masuklah din. Tak darus. lah nama. Han tak baca pun tak apa. Han duk saja. Tak, tak, apa. Lagi aku masuk. Aku tak ada nak habis. duk betul aku. Ya. Habis aku balik rumah. apa baca. Aku tumpang. Aku Ha. Atau bila nak baca Quran duduk sajalah kalau tak reti baca, mai jumpa tu imam suruh belajar. Tak apalah, alam-alam duduk kesam. Biar sampai ke pakan lengan. Alah-alah tak boleh baca Quran, biarlah sampai mati tak boleh baca Quran. Mana boleh macam tu? Bersihkan hati kita. Waktu saya belajar tahfiz dulu tuan-tuan, ada satu orang tua, umur dekat 50 tahun, masuk tahfiz saya. Dia pencin, dia pencin, kursus peralihan pencin dia minta untuk masuk mahat tafiz umur 50 lebih dah pencin dah 3 bulan kursus peralihan dia masuk mahat tafiz saya tengok oh, pak cik ni pak cik kerja apa saya nak pencin dah jadi saya ambil kursus peralihan saya ambil tahfiz punyalah teruk tuan-tuan duk kok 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 macam dia lancar alif lam mim zalikal kitab wa basyiril ladzi mai ayat di tengah tu tuan-tuan surah al-baqarah itulah Allah tok tak tok tak tok tak tapi dia pulun pukul satu pagi tak tidur lagi doa apa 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 satu pagi tak tidur mai ke subuh tuan-tuan tidur Lah. <laughs> la Allah tuan-tuan oh. tapi dia pulun tuan-tuan dapat kat dia saya pergi ceramah satu masjid. Habis maya maghrib tu, dia main kat saya. Ustaz tak ingat saya ke? Rasa pernah tengok tapi di mana ya? Kan kita belajar sekali. Mahat Tafis, 20-30 tahun dulu. Loh, apa buat apa di sini? Saya imam di sini Ustaz. Alhamdulillah. Abang dapat berjuzuk hari tu, abang 3 bulan. Saya dapat tiga juzuk surah Al-Baqarah je Ustaz. Jadi bodai saya jadi imam Al-Baqarah ni lah Ustaz. <laughs> La ilaha illallah. Jom tuan-tuan. Jadilah orang terbaik. Sebab tu kalau kita tengok budak-budak ni, anak-anak muda ni. Alhamdulillah. Mereka main ceramah duduk depan. Aku ni tak pernah duduk depan. Oh sudah tuan-tuan. Budak-budak ni tak ada dosa. Aku ni umur panjang. Banyaknya dosa aku. Ya Allah. Hati baik. Yang anak muda ni pula. Bila tengok orang tua. Hati pun jadi baik. Ya Allah. Pak Cik ni 70 tahun ada dah 70 tahun berapa kali dia puasa Ramadan. Aku baru 5 kali jumpa Ramadan puasa wajib. Tapi dia kumang-kumang dah 60 kali. Oh, banyaknya pahala Pak Cik ni. Berapa kalilah sujud dia kepada Allah. Aku ni baru 10 tahun sujud. Dia dah 70 tahun sujud. Banyaknya pahala pak cik ni. Inilah sifat anak muda, baru hati bersih. Jangan bila tengok orang tua, apa tua bangka tak tahu apa. Jangan cakap hutan. Nak bagi jadi bersih hati macam mana? Kita anggap kita yang tak elok, kita yang tak elok, kita yang tak elok. Orang lain semua baik. Semalam saya ceramah di Melaka. Hari kami saya forum perdana Ehwal Islam. Habis forum perdana, saya pergi ke Tampin. Sampai di Tampin, tiga pagi. Habis, apa nama, pukul 9 pagi hari Jumaat, saya ceramah dekat Masjid Hutan Perca di Melaka. Tazkirah Jumaat. Mereka bukan buat subuh macam Jumaat. Mereka buat menghidupkan semayang Jumaat daripada subuh Kemudian mereka tunggu isyrak, mereka tunggu duha, mereka selawat, mereka zikir, mereka buat ceramah, kuliah sampai Jumaat tak balik tuan-tuan. Itu namanya di hutan percah. Tak balik sampai Jumaat. Masya Allah. Malamnya, saya ceramah malam tadi dekat Nyalas. Saya ceramah dekat Nyalas, Masjid Baharu, Melaka, Selandar. Saya sampai di Ipoh pagi tadi pukul 8.30 pagi. Saya layan 18 bas yang datang, saya layan sampai pukul 1. Balik rumah makan nasi apa semua, 2.30 saya mai sini. Pagi besok 18 bas lagi semelawat saya, malam besok saya ceramah dekat Taiping. Habis Taiping tuan-tuan saya pergi ke Kota Baru. Hari Isnin saya di Masjid Muhammadi Kota Baru. Habis kota baru saya pergi pula ke Pahang. Hari Selasa saya ada di Pahang. Di Temerloh. Baik kan saya? Dok. Dok. Tuan-tuan lagi baik. Sejak bila Ustaz buat macam tu? 34 tahun dah. Tak duduk di rumah. Jalan keliling berata. Abang-abang lagi baik daripada saya. Abang-abang boleh semayang jemaah. Saya nak semayang jemaah apa? Dunaik perterbang. Dia kereta, musafir. Abang-abang di sini untung sangat. Boleh bawa isteri, pergi makan kebab kat belakang. Malam-malam boleh makan berjemaah dengan anak beranak. Saya 30 tahun mana ada makan berjemaah. Abang-abang lagi baik pada saya. Saya semayang subuh di luar. Saya tak semayang subuh dengan isteri saya. Mana ada balik rumah. Seminggu sekali pun nak balik. Malam ni baru balik tuan-tuan. Besok tak balik pula sampai Rabu. Tuan-tuan tiap-tiap pagi boleh bawa isteri mai sembahyang subuh di Masjid Bushra. Pakai telekung isteri kita. Kono masuk masjid tu menjala telekung kita ingat pun tiada nak rupa isteri dia berjalan. Tuan-tuan lagi untung daripada saya. Tiap-tiap malam boleh tidur dengan isteri, boleh main dengan anak, boleh main dengan cucu. Tadi saya berjalan tadi isteri telefon, "Abang, Cucu abang duk cari rindu atuk, nak atuk, rindu atuk. Malam kan atuk balik. Tak jumpa pun cucu. Dia duk tengok ceramah saya dalam TV je. Atuk. Tengok tak tuan-tuan ni, tengah tidur pun atuk lom, cucu lompat atas perut. Punya untungnya tuan-tuan dan cucu. Saya tak ada apa. Saya lagi teruk dia tuan-tuan. Kalau nak sebut keluarga bahagia. Kalau nak sebut suami misali bukan saya. Tuan-tuan pergi pekan nak pegang tangan isteri lintas jalan ada yang tak pegang isteri hilang lah pekan nak tak mana mampu pergi dia saya tak pernah jalan pasal malam tuan-tuan ada tengok saya punya berjalan dengan isteri saya dalam facebook saya tuan-tuan ada tengok saya pergi berjalan tanda -tanda? tak ada tak ada tuan-tuan jadi saya lagi buruk pada tuan-tuan saya bukan contoh terbaik suami yang baik ayah yang baik ni sebab tu saya tak boleh kata saya baik tak. Saya lagi banyak masalah. Sebab itu nak bagi hati ni bersih tuan-tuan. Kita kena tengok untuk Ya Allah. Tiap-tiap hari pi masjid. Tiap-tiap hari pi masjid. Setiap waktu pi masjid. Banyaknya pahala dia. Ni tak. Bila tengok orang pi masjid tu. pi masjid je. Ya. Harap pi masjid je. Ya. Anak jadi hantu. Dia duk pi masjid setiap hari tu. Anak jadi hantu. Mana ada orang tuan-tuan suruh anak jadi sadadak ada ada mak duk menjerit anak ada duk keloi. Oi, man. Mainlah makan dadah ni. Mak buat sup ni, sup dadah. Ayah hang buat cuka duk dadah. Ada. Tak pernahnya mak pak tu suruh anak dia isap dadah. Tapi anak ni ketegak, degil, keras kepala. Malam-malam duk keluar. ada tak mak tu pergi jamu dadah. Hei, bekai hang ni. Awak oh, tak bawa mu ada buat sup dada ni. Lagi lapak hang tu. Mana ada mak jahat lagu tu? Mak tak pernah bagi anak dia isap dada. Pak tak nak bagi. Anak tu degil. Takkan nak salah pak. Pak dah nasihat. Pak dah cari. Pak pun dah sepak dah. Dia sepak pak dia balik. Tak cakap pak pak dia tu. Tiba-tiba kita kata kat pak dia. Pak masjid. Mak muslimah. Tudung labuh sampai ke lutut. Tapi anak isap dada. Kenapa nak cakap macam itu? Ah, Am, jadi ke ah, hantau? Anak ah, mengandung baru hantar. Bila beranak, tuan-tuan, anak ni pergi bungkus dengan surat kabar, pergi tak bagi Dulu, main masjid, duduk tengok anak orang sebelah. Semalam, kuduwa. Wow. Right. Tengok lampu biru, aku duduk tidur, tengok lampu biru, bini aku ketak, Mengubah lampu, apa duduk cerok aku, alien ke apa? Tengok? Buka tingkap, buka tingkap, kereta ada, kereta produk. Oh, dia main oh, main kot. Anak dia, jual dadah. Biru Aku pun pergi tengok lah, tak kat muka apa dia. <laughs> nampak cara cara gelak nak kata ke orang mai malam besok rumah dia pula biar oleh mai rumah dia pula angkut anak dia pula rupanya yang duk supply dadah pada orang sebelah tu anak dia ada dah dia kat masjid malam malam pukul dua biar rumah aku awak <laughs> boleh memang mem anak aku <laughs> ada, ada dia habaq Dak, kalau anak orang lain, hak anu boleh mai ambil hak ni, agensi dadah mai ambil, kena kat ke anak dia dia. dia. Ni nama dia hati busuk. Sebab tu kalau kita tak mau orang kata kat gitar, kita, kita jangan kata kat orang. Ingat tak kat orang perempuan perempuan apa hang lupa, ha ada anak. Pi kenuri rumah orang, orang tak mai. Sia, lauk punya banyak orang tak ada. Cik siapa nak pi rumah dia? Memang tak pi, lembu dua ekor. Hmm, tak ada siapa mai. Dia lupa tahun depan anak dia pula nikah Jangan kata orang nak mai kenduri dia, pengantin jantan pun tak mai. Pengantin tak mai. Nak sorok tak mana muka kan? Anak dia uh, gantung diri malu. Sebab tu tuan-tuan jom kita hati bersih. Nombor dua, Bagaimana nak bagi bersih hati kita? Ni. Ni. Ni kena bagi betul. Ni. Apa tak duk ni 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 apa? Ni lah menatang ni. Nama dia apa? Ubun-ubun. Dalam bahasa Arab nama dia Nasiyah. Dalam Quran ada empat kali Allah Ta'ala sebut Nasiyah. Ini tawakal tu'ala Rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhum bin asyiatihah inna rabbi ala suratim mustaqim. Surah Hud ayat 56. Surah Al-Alaq ayat 15, ayat 16. Kalla la illam yantahila nasma'am bin nasiyah. Nasiyatin. Nasiyatin. Kazibatin. Ah, Allah sebut. Ada empat kali Allah Ta'ala sebut perkataan nasiyah di dalam Al-Quran. Apa dia ubun-ubun daripada di sini ni ubun-ubun daripada sini sampai ke tengah kepala ni nama dia ubun-ubun bahasa Arab sebut nasiyah nak bagi hati ni baik ada satu tempat yang kita kena bagi baik ni nama dia nasiyah nasiyah ni jahat Kazibah, bohong orang khati'ah buat salah memang hati akan jadi busuk apa kaitan Ubun-ubun. Apa kaitan ubun-ubun dengan kejahatan? Yang mencuri tangan. Kenapa Allah warning kita? Siapa yang tak berhenti buat jahat, aku campak ubun-ubun dia di hari kiamat. Kalla la illam yang tahila nasfa'am bin nasiyah. Ingat, siapa tak stop, aku akan campak ubun-ubun dia di hari kiamat. Yang mencuri tabung, tangan. Tanganlah kena campak. Tak, ubun-ubun. Yang duk menulis lah jamban tu, menconteng tu siapa? Tangan. Ubun-ubun kena campak. Tandas punya cantik. Saya mai dulu ni tuan-tuan, tak siap lagi masjid ni. Awal-awal saya kata, orang-orang pun tanda hampa lawanya, rasa tak mau keluar. Itu tanda pula sana saya pergi. Rasa tak mahu keluar rasa nak tidur dalam tu. Mai kali ni tuan-tuan, Allah. Alhamdulillah, tahniah. Tuan-tuan berkorban ni alhamdulillah, ustaz kita berkorban buat kerja ni contoh. Saya pi sampai ceramah di mana-mana pun, ustaz pernah pi tak? Bushra, Masjid Bushra. Adalah sekali hari tu. buah bagus ustaz nak. No. pi melawat. Buatlah tempat hangpa pula. Jangan duk pi saja. Kadang-kadang tuan kita pi tandas masjid orang Allah, susah hati. Saya yang paling menakutkan pi tandas masjid. Nak masuk tu teng teng teng. Gede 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 aku uh, takut tuan-tuan. Tu, tu, tu. Mengerikan. Sebab tu nombor satu saya masuk tandas, nombor satu saya check. Ada ada selap. Nombor dua saya check. Pala ada yang Kadang-kadang saya tak mau cek, saya suruh PA saya cek. Bancik, kita tengok tandas okey tak? dia pun turun. Okey ustaz, tanda hak nombor dua tu elok kerin elok? Ah ha, tanda nombor dua tu kepala paip tak ada. Ustaz ambil hak tanda hak nombor satu. Hak nombor satu tu elok. Kerin elok. Saya pun masuk tanda hak nombor satu. Masuk-masuk tuan-tuan. Memang kerin. Pintu tak ada. Entah. Tak mana pintu ni. Patutlah kerin. Elok orang tak masuk. La ilaha illallah. Masuk hak nombor dua pula. Kepala paip tak ada. Hilang orang curi. tuan-tuan. Allah tuan-tuan yang saya muliakan. Baik, yang duk, men, duk Conteng dalam tanda. Ambil marker pen duk tulis Kazim bodoh. <laughs> Sagi mai orang nombor 2 pula. Ha, bodoh. Mai orang tiga pula, hangpa dua-dua bodoh. Mai nombor empat, hangpa tiga bodoh. Lah lah satu pintu tu tak jadi berak ah oh. duk baca. Lah lah keluar gitu. La ilaha illallah apa nak jadi ni tuan-tuan. Hei, ni kepala otak ni yang menconteng tangan kepala otak yang kena. Bila dibuat kajian tuan-tuan, berfikir yang jahat, merancang yang jahat, sesuatu perancangan dia bermula daripada ubun ubun. Sekarang, sekarang tuan-tuan menyesal. Tuan-tuan menyesal. Tuan-tuan ceraikan isteri talak satu sah dah jatuh talak mahkamah kata jatuh dua hari lepas confirm jatuh talak orang habak mat aku nak minta maaf ah, Mat, sebenarnya yang aku nampak berjalan dengan jantan tu bukan isteri ha? orang lain aku nampak macam dia rupanya bukan jadi aku pula pi habang kat hang hang pula marah pi cerai dia jadi aku minta maaf ah, mat bukan bini hang mat agak-agak tuan-tuan malam tu tangan duk tang mana tangan duk tak kata tu tangan duk tang mana <tuh> nampak ada dak tuan-tuan bila duk fikir salah aku cerai dia salah ada dak tangan tu tetap macam ni ada tak ada tangan kompom macam ni ni tuan-tuan nak naik masjid tadi tu imam tanya J kunci bawa tak kunci apa kunci bilik imam. Oh, Allah lupa, nampak? Automatik, oh, Allah lupa, nampak? Ada ada orang bila automatik lupa, dia ingat balik, oh, Allah lupa. Tak tuan-tuan. Dia sepak telinga dia dah. Ah. Oh, Allah lupa nampak? Yang automatik telinga tangan tak macam ni, tangan tak macam ni, tak macam ni, tak macam ni. Bila tuan-tuan duk fikir, tuan-tuan buat lagu ni macam mana nak buat ni? Kadang-kadang macam ni duduk fikir. Nampak ni? Aduh, macam mana lah. Aduh, nampak tak? Kenapa? Tuan-tuan kena tangkap dengan polis. Polis buat pemeriksaan. Cakap betul ke tidak? Ujian bercakap benar atau bohong. Macam-macam wayar dia letak dekat kepala tuan-tuan bahagian yang dia letak satu, dua, tiga, empat. Dahi dengan ubun-ubun. Pasal apa? Bila tuan-tuan cakap bohong, graf akan buat lagi. Tuan-tuan cakap betul, graf itu stabil. Tuan-tuan ya. cakap bohong, ya, tu dia. Jadi akak-akak beli mesin tu satu, buh kat rumah. Ha. Hmm. Abang, mesak buh kat kepala abang. Awak nak tanya, abang ada ada skandal dengan orang lain? Mana ada tak dan pasang tuan-tuan. Oh dia punya tinggi tu oh, ada. Oh itu ujian pembohongan. Maka Allah Taala suruh benda yang ni dipanggil sebagai frontal lobe. Bahagian otak bahagian depan ni nama dia frontal lobe. Frontal lobe tu pula dijaga oleh satu tengkorak nama dia frontal bone tak di sini. Black dot bond. Frontal bond letak di sini. Supaya otak ni jadi baik. Mai ditambah kita lagi. Letak pula kepiah. Letak pula songkok. Letak pula serban. Supaya jadi baik. Ni. Berfikir yang baik. Ngat. Piah tak palau. Sebab tu kita jarang tengok orang pakai kepiah putih. Kencim diri pergi tala dekat RNA tu. Kita pernah tengok. Orang pakai kopi putih, songkok putih. Kopi putih, kita ayap. Pergi duduk buka zip. Duk tala dekat dinding. Ada? Ada, ada pergi jarang. Kadang-kadang. Tak tahan sangat lah kot. Dia tu. Duduk hujung-hujung dah tak tahan sangat dah. Tak payah masuk bilik lah. Ni. Dia jaga. Pakai kepiak, pakai serban, pergi selak jubah. Selain ya. Oh, tak. Tuan, tuan jumpa ada orang pakai serban-serban ke apa-apa. Tapi beratok nombor ekor. Memang tak ada ah, di kedah. Kedai nombor ekor tutup. Nak mana faham, faham. Tak faham, tak Dia tak jumpa ah. kita ni yang pakai songkok hitam, pakai baju Melayu sampai duduk beratok, duduk tulis nombor. Cina yang jual nombor pun tak mahu jual. Haji, pejabat pos ujung ha pos office ini kedai nombor ha ujung sana dia menjaga kita nak minum berdiri pun kita takut kita pakai kepiah ni tuan-tuan nak ngorak ke anak darah pipit doa saya masa naik kapal tahun 2014 saya dapat tiket free naik cruise dapat empat tiket saya aja, AJK sekolah saya jom kita ambil cuti ya naik cruise saya pun tak nak naik cruise pi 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 cok pasport tuan-tuan lepak -tuan, eh. lepak lepas cok pasport depa tarik tangan saya suruh bergambar saya topih tangan tu orang orang Filipina orang jantan so take a photo no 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 tarik tuan -tuan, lari saya tak lari apa depa saya duduk dekat photo booth perempuan tu pakai burung merak. Ini belakang ni pakai bikini saja. Ajak gambar. Yang kita pakai kepiah. La ilaha illallah. Oh, no, tak boleh lah. Buatnya dia ambil gambar, dia jual pula dalam cermin tu RM20. Sampai sekarang tak boleh ceramah pun Saya kata, apa pakai laju tu, orang ambil gambar. Saya pun duduk dalam bilik menung. Kapan apa? ni? Oh, Kita berak tuan-tuan. Jenis punya orang. Mai dah habis semua. Kapal pun dah berjalan. Ha? Ustaz. Oh. Jom makan. Duduk dalam bilik di rumah. Boleh duduk tidak. Jom makan. Ha, oh, jom. Tu dia udang punya banyak. Duduk berdiri semua udang. Lo oh, banyaknya. Penuh. Saya pun ambil nasi, ambil semua. Duduk cari kursi tak jumpa. Nak duduk tang mana? Ustaz, di luar banyak kursi kosong. Makan kat luar. Jom, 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 jom. Tak, tak, tak. Rupanya depan kolam renang. Ah, oh, sudah. Ni parah, ni parah ni tuan-tuan. La ilaha illallah. Nak tengok udang kan, tengok apa ni tuan ni. Aduh, masa tu gatai kepala. Garu, garu, garu. senang, senang. Cabut kepiah bola poket lah. Senang, tuan-tuan. Ha, kena faham, faham. Tak faham, sudah. La ilaha illallah. Mm. Tu. Allah saya pun duduk atas kapal tu ku 12 malam ku satu ni aku ni silap naik kapal dah. Nak terjun laut. Nak patah balik lah hum oh, tak boleh dah. Tapi saya fikir. Saya tengok kolam renang, saya tengok tempat dia buat konsert, saya tengok lah, sunyi dah. Pukul 1 pagi sunyi tak ada orang. Saya kata kat kawan-kawan saya, tiga orang tu, eh, hey Haji, kalau kita bawa rombongan kita, kita buat semayang atas dek. Ni atas dek ni, kita semayang. Saya jadi imam, Ustaz Muqtad, bang. Kita buat kiam mulai. Memanjang sampai ke kolam renang, tutup kolam renang, kita semayang. Kita buat ceramah, buat kuliah, buat kursus. Bagus, Haji. Ha, boleh. Ha, itu yang kali pertama tu saya buat jumpa dengan Toki syarikat tu. Toki tanya kat saya, you nak buat apa? Saya nak bawa orang Islam, naik you punya kapal dan kita akan buat macam-macam aktiviti. Soalan yang dia tanya pada saya, you ada duit ke? Itu mula-mula dia tanya saya. You ada duit ke? Saya bila kata orang tak ada duit, saya marah. Berapa sewa? Saya tanya, tak ada duit. Empat juta. Ah, memang tak ada. Tak ada. Dia parah dia tuan-tuan. Aku mengerah pun dia lagi mengerah. 4 juta kapal dia balik. Tapi saya tak bodoh. Fikir, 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 fikir. Tak payah sewa. Kita conquer semua. Beli bilik, beli bilik, beli bilik. Dapat 1,700 orang. Okay, semua saya dah bawa. 1,500 saya bawa. Campur dengan petugas apa semua. ni dia jumlah semua nak ikut. Jam. Boleh? Dia pun terkejut macam mana saya boleh bawa beribu orang naik kapal. Campur dengan staf pun semua lagi. Okey. Sekarang kapal ni kita sudah, kita banyak sekali. Okey bos. Nombor satu ya bos. Kita mau ini orang Islamnya. Haji punya, semayang punya orang punya. Kita mesti makan halalnya. Betul betul, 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 betul. Saya mau sama semua. Sudu, Sudik. senduk, riuk, mangkuk, hayuk. Semua sama. Dia bukan tahu sama nak tampak. Saya kata kita akan sama. Betul tuan-tuan. Majlis agama tolong saya masa itu. Dia buat hantar pegawai dia sama habis. Supaya makanan kita dapat makanan yang halal bersih. Nombor dua bos. Saya mahu itu pakai bikini burung merak punya. You tahu lah. Itu ambil gambar punya petubut. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, ya. Yeah. Mesti tutup aurat. You tahu apa lah, itu tutup aurat? Apa? Jangan pakai bikini lah, tutup semua lah. Baru boleh ambil gambar. Okey, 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 okey. Okay. Betul tuan-tuan, lepas cok pasport saya, depan kelimik ambil gambar dengan perempuan tu. Sebab dia pakai patung arnab tuan Memang tak nampak apa tuan-tuan. Duk cokong patung arnab lagu tu. Tak nampak jantan ke perempuan kita pun tak tahu. Lepas tu naik tuan-tuan, kolam renang tutup. Boh jaring tak ada siapa mandi lah. Itulah kali pertama saya buat naik kapal. Masya Allah. Sebab tu kepala otak kita kena fikir. Jangan duk kata nah, Apa nak jadi ni? Mau kapal di tengah lah mampus semua. Dan bila saya naik kapal tu tuan-tuan. Semayang keluar dalam TV Astro. Kalau ada jodoh macam tu. Saya buat rakaman kalau ada jodoh singgah di JT Langkawi 30 bas bawa kami di Langkawi singgah di port apa nama Thailand Phuket 30 bas Tuan-tuan TV Thailand mi ambil mengambil liputan siaran ambil liputan masuk berita TV Thai oh, tu senang Masya-Allah tuan-tuan yang saya muliakan bila dah kecoh, heboh keluar dalam estro, bawa. Ustaz Kazim bawa, Ustaz-Ustaz pula tiba. Apa bawa orang naik kapal? Di dalam tu ada judi lah, rock lah apa, dia naik tak tahu. Apa Ustaz tak sedang diri Dua tahun lepas tu saya tengok, dia pula bawa orang. Ustaz dia pun tak sedang diri. Hati. Hati. Orang tiba-tiba saya pumpang, pumpang. Pum, saya kata, aku suka aku. Mana boleh ustaz? Kapal tu ada arak, ada judi. Abang pi genting island tak? Api. Mana boleh? Dia pergi genting ada kasino. Saya tak masuk kasino ustaz. Habis tu kami pun tak masuk kasino dalam kapal tu. Oh. Lambat sikit ustaz. Nah, lambat sikit abang kita tu. Dia, donat sikit ustaz. Saya pun tak bawa. Abang masuk dalam hotel. Ada nak jual arak dalam hotel tu? Ada. Haram masuk ada arak. Bukan saya minum sah. Kami pun tak minum arak abang. Oi. Abang naik ke peta terbang. Ada ada arak di hidang? Ada. Haram abang minum dalam peta kebang. Bawa pula. Arak. Baru ni saya pergi mana tuan-tuan? Tapi terbang dia pergi arak kat Mat Saleh tu. Aduh, duduk sebelah saya pula. Aduh, sabar je lah. Kalau ikut kepala otak dia tadi, haram. Kena buka pintu. Nak terjun. Nak mana Encik? Arak saya nak terjun sekarang juga. Sabar je. Last saya naik kapal tu 2018 sebelum Covid. Dewan dia besar pada masjid kita. Dewan dia besar pada masjid kita. Saya ada forum, tiga orang kami. Saya tengok atas lantai ni pelak, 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 pelak. Saya tanya pada budak Indon yang duk, dok dok layan saya. Duk tua ayam apa semua, mikrofon semua ni. Saya tanya, mas, ini banyak pelak-pelak ni apa? Charging punya handphone ke? Kan? Hai, hey, Datuk. Datuk tak pernah masuk sini ke? Mana Datuk masuk ni apa tempat? Ini kasino. Loh. Itu bagaimana? Kasino. Sudah buang kasino. Sudah tidak ada. Sekarang sudah jadi tempat untuk kuliah. Sekarang tempat jadi semayang. Ini tempatnya. Oh, Alhamdulillah. Sekarang bos sudah buang kasino. Sekarang sudah jadi tempat semayang. Sekarang ustaz boleh buat forum sini. Nampak? Oh. 2014 buat, 2018 dia buang kasino. 4 tahun dulu. Kalaulah kepala otak saya tak berjalan, mesti ada lagi kasino. Saya pula dah kasino semua dah buang, mai covid pula dah. Langsung tak boleh belayar. Sebab tu tuan-tuan, elok tuan-tuan buat macam ni. Memanglah orang kata, ni masjid ke arena. Memanglah hak tak suka tu kata, ni apa ni, kau wash pun ada. Masalah, masalah apa? apa? Saya ingat masjid tu tempat semayang saja lah. Mai lah buat aktiviti apa sini. Orang nak kata ni tuan-tuan memang kerja dia. Sebab kepala otak dia tak boleh tengok orang bahagia. Kepala otak dia khati'ah. Kepala otak dia kazibah. Nama dia nasiah. Tapi Allah mengajar kepada kita supaya nasiah ni jadi baik. Sentiasa positif. Sentiasa buat benda yang baik. insya Allah akan ada kebaikan. Tuan-tuan nampak bila tuan-tuan buat busra buat macam ni, agak-agak ada dak masjid lain yang akan tiru? Ada. Ustaz kita beberapa kali duk bentang atas kerja. Pak Nu panggil hak jabatan ni, panggil hak persatuan ni, ni, panggil tolong ajak kami macam mana apa buat, kami pun nak buat. Cuba tengok hari ni semayang subuh macam semayang Jumaat. Berapa ramai yang duk kutuk. Pok Pokok ni, semayang subuh ni kerana Allah kan, bahasa artis lah. Artis ajak. artis ajak hati ajak main semayang subuh ramai-ramai oh, tablet ajak tak main apa oh, dia duduk kat dengan tablet pula bagus lah main Hak baru ni kita tengok di manakah 12 ribu orang semayang subuh 12 ribu orang Jumaat pun tak ada 12 ribu biarlah depan main kepala otak orang yang buat main semayang subuh macam Jumaat main main Ustaz, mereka tu semayang bukan kerana Allah. Mereka tu semayang kerana artis. Hantar mana? Hantau hati orang. Ni saya kata awal-awal tadi. Kenapa Han nak jadi hakim? Ni puak-puak -pok ni main bukan kerana Allah. Ni pasal artis ni nak menggambar atas mimbar. Tak. Kena pula masjid pula buat kenuri pula. Sembelih kambing pula dua ekor. Ni puak-puak -pok ni main minta ketara ah, ni. Hei, tuan-tuan kalau jumpa orang ni, tuan-tuan semik dah. Sebelum Smackdown tu buat macam tu. Tak kena faham-faham. Tak faham tu dah. Orang main masjid tak ramai. Dia kata, apa tak buat? Masjid lawa-lawa. Main subuh lima orang nak buat apa? Ah, Ha? Kan? Bukan tak? Nah, ni orang utara. Dia hujung ada, lah. Bukan tak? Dia ada belakang tu tu. Masjid besar-besar main semayal subuh lima orang. Buat apa tak? Kan? Bukan tak? Ha, bukan kau, bukan kau apa? Bila dah main lima, lima ribu orang, ni apa ni? Main ni kena apa ni? Hang Nak apa sebenarnya dia? Bukan orang yang bermasalah. Hati hang yang bermasalah. Mula-mula kita buat masjid. Kipas ni pun tak ada. Ada orang kipas kat tiang. Buk -bung, kipas duk beratik. Mana? Buh yang tu. Lalah buh suria Mula-mula buah bu, kipas kecil. Dia kata. Tak lah kipas. Taraman. Nak buat tak rasa komplain buh kipas besar buh kipas kipas ni besar saja tak rasa sejuk pun empat empat ada ni kalau kata-kata lah nak repair tu siapa nak repair tu duduk tengok suria tu teringat okok dia oh salah kita kata dekat dia mak Hantar pergi masjid pusyrah bayang sana, hmm, tak apa aku pergi lah, ingat. lah panah, ingat. hangat, tak boleh lah, panas, hangat, peluh pepoh main hangat daripada buah ekon pula, mak, main masjid kita mak, daripada buah ekon sejuk mak aku dah pergi makan, sejuk, tak tahan lah, hangat tak tahan, sejuk tak tahan, ni nak jadi apa ni bukan masalah ekon. ni masalah hati hang tu hangat sebab tu tuan-tuan, kalau kita nak buat baik, kalau tuan-tuan duk, duk cari hak jenis macam ni, -jeni, tuan-tuan takkan boleh buat baik. Sebab ada otak kata Allah, yang mana otak dia suka buat jahat. Jadi sekarang kita gunakan otak kita, macam mana nak bagi baik? Baik. Macam mana nak bagi otak baik ustaz? Sebab tu saya kata tadi, bungkui kepala. Bila bungkui kepala, insyaAllah jadi baik. Tak kira lah tuan-tuan pun serban ke, pakai kepiah, ke, kan, pakai sungkok ke, kan, buh. Kak pakai tudung ke apa, buh. Tapi, berapa ramai yang pakai kepiah, berapa ramai yang pakai serban, tak boleh pakai. Ada, tuan-tuan. Dia duduk rabak, duduk atas Ada juga kepiah atas, pelak. Tak tikam nombor ekor, apa lah. ikan, ada? Buka helmet tu dengan dengan kepiah keluar sekali. Duduklah helmet kepiak. Sekejap pakai pula, cabut ada kepiah pula. Tapi nombor ekor di bawah ni, dalam poket. Terlupa nak pulang poket seluar. Bila rukuk dia tu... Oh sudah, ni parah ni, parah ni. Jatuh pula tiket nombor ekor tu. Aduh... Kipas angin besar pula, dia tiup main jatuh atas imam. Siapa punya? Tu imam waktu tu rukuk ni, siapa punya? Sami Allah, Uliman, Hamidah. Aku punya ada. Allah... Ini bukan sini ini, ini Afrika. Sini tak ada apa. Dia boleh apa? Oh, aku punya ada, siapa? La ilaha illallah. Ustaz Allah tu yang Tuan-tuan yang saya muliakan. Sebab itu tak cukup lagi. Ada satu lagi amalan. Apa dia? Rendahkan nasiah. Rendahkan nasiah, tundukkan nasiah, hinakan nasiah. Hinakan ubun-ubun, tundukkan ubun-ubun. Jadi cuba tuan-tuan tengok kapek. lawau, Kemah ke pun Cuba tuan-tuan tengok. Rupa ramai duduk pijak dia. Yang keluar daripada jamban. Kaki basah. Masuk dalam masjid. Tuan-tuan kaki dia, dia delak-delak kat mana? Dia lah kat kapek. Nge -nge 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 -nge. Dia masuk untuk Cuba cek tengok kaki kita. Ada hak cekam tak? Ada? Hak cekam tang kaki tu. Gelap gitu. Sekejap kita pergi sujuk pula. Bawa apa ni? Nampak? Ni, cuba tengok ni. Duduk atas kapek ni. Ada yang duduk atas motor. Motor tu, punggung dia dengan kem pelekat tu, duduk atas seat motor. Motor tu sebelum dia mai tadi, ayam duduk tu. Ayam lah sejuk huj hujan dah terkejut tu. Eh, orang habis bayang duduk sini pula. Kain pelekat tu duduk atas seat yang ayam duduk, kain pelekat tu pula duduk atas jadah. dah atas kapek. Sat lagi kita sembahyang. Bau apa? Nampak Orang pijak, orang pijak, orang pijak, orang pijak. Tempat orang pijak tu lah kita pergi sujud. Kita merendahkan kepala kita, otak kita, nasihat kita. Sampai punggung pun lagi tinggi daripada kepala. Itulah nama di sujud. Sebab itu nak bagi baik, semayah. Pemikiran jahat tak ada. Sombong tak ada. Belagak pun tak ada. Orang yang banyak semayang ni tuan-tuan hati dia lembut. Orang yang banyak semayang ni tuan-tuan dia takkan buat jahat. Pasal apa? Inna solata anil fahsya'i wal mungkar. Sesungguhnya semayang dapat mencegah daripada jahat dan mungkar. Cantiknya Allah tuan-tuan. Nak bagi hati baik, datanglah daripada tutur kata yang baik. Tutur kata yang baik datang dalam semayang. Bila semayang ada, dia insyaAllah dia takkan jaga, dia takkan mumpat orang, dia takkan fitnah, dia takkan maki hamun orang. Sebab saya apa? Aku jaga semayang aku. Aku letih semayang. Aku semayang berpuluh-puluh tahun. Aku tak mau pahala semayang. Aku pin dekat orang lain. Maka perkataan dia pun baik. Aku tak mau mencuri. Nanti kalau aku mencuri pahala semayang aku tak dapat. Aku tak mau lawan mak bapak aku. Kalau aku derhaka, semayang aku ditolak. Aku tak mau buat zalim pada isteri aku. Nanti semayang aku tak ada pahala. Aku tak mau derhaka pada suami aku. Nanti aku tak ada pahala semayang. Akhirnya tuan-tuan kita jadi baik. Dengan sebab apa? Jaga nasiah. Bila nasiah jadi baik tuan-tuan. Amalan jadi baik. Maka dua benda inilah Allah Ta'ala. Nabi sebut tadi pada kita. Allah hanya melihat pada dua. Satu Allah tengok pada hati. Allah tengok kepada amalan. Jadi kalau kita berkawan dengan orang tak semayang. Kita bermenantu dengan orang tak semayang. Kita do tak kisah dengan orang tak semayang. Kita pun tinggalkan semayang. Itu macam mana tuan-tuan? Fawailul musallin -tuan? lah tuan-tuan. Semayang di hujung waktu. Semayang main-main tak semayang. Macam mana kita nak jadi baik? Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Pelajaran kita malam ni ambil satu. Pertama pandang orang lain semua baik aku yang tak baik aku kena siapkan diri aku supaya jadi lebih baik yang kedua tak payah kita nak layan fikir jahat orang pada kita selagi mana yang kita buat tadi berbetulan pada agama buatlah tuan-tuan ujian pasti sampai nak layan kerana orang kata-kata orang apa pun tak jadi yang ketiga tuan-tuan jom kita jaga ubun-ubun kita Bermula ubun-ubun ialah otak bahagian depan yang sentiasa berfikir nak buat jahat atau nak buat baik. Bagaimana dia? Rendahkan dia. Perbanyakkan solat. Perbanyakkan solat. Dan tak lama lagi kita akan sampai pada bulan yang paling banyak solat. Nama dia Ramadan. Kita keluar daripada Ramadan nanti dalam keadaan fitrah. Tidak ada dosa. Dengan sebab kita banyak puasa, banyak semayang. Mudah-mudahan kita jadi baik. Hati kita pun jadi baik. Dan yang tak akhirnya tuan-tuan, jagalah hati. Simpan dalam satu hati dua benda. Takut. Takut ni dua benda. Dua malam lepas saya kata saya sampai di Tampin. Pukul tiga setengah pagi tu. Saya dalam kereta tu sementara nak pergi ambil kunci hotel tu. Kunci pula lelah-lelah mana ada orang. Semua guna mesin. Nak ambil kunci bilik pun guna mesin. Tak? tekan nombor tok tok tunggu tok je tu jatuh pula mesin ni pasal apa hang mengkelan mana duk dengar anjing tu duk kongkong kongkong bila saya keluar je lima ekor anjing main, menyalak kat saya main. Wow. saya kata kat driver saya hangpa tengok sat lagi saya baca satu ayat anjing ni akan diam dia berhenti tegak lepas tu dia lari saya baca berhenti diam tegak lari tak dengar apa sampai ke subuh tak dengar Nanti saya baca pada tuan-tuan ayat bagaimana nak bagi satu-satu benda yang jahat stop. Tuan-tuan jumpa orang yang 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 samseng jalan raya, duk ajak tumbuk tengah jalan. Tuan-tuan jumpa orang yang tengking, saya ceramah ni tuan-tuan berapa kali orang begak ajak bergaduh. Tengah-tengah ceramah, "Hoi, Kazim!" "Kazim!" "Bang, kalau abang nak cakap mai depan." "Mai, mai, "Tak payah menjerit bang, malu kau orang." Dia langkah orang, dia langkah bawa orang Waktu tu saya baca doa Yang saya seronoknya, rela tak tahan Sebab tu nama dia Relam nanti, tengok Dia sampai depan saya Saya baca satu ayat Abang duduk sini sampai habis saya ceramah Habis-habis ceramah, saya tampau belakang dia Abang, ceramah dah habis, balik Ni doa dah jadi abang-abang kalau jumpa isteri abang-abang beletek tak habis-habis. Baca doa ni. Diam. Sampai ke maghrib. Diam tak kata apa. Baik. Tuan-tuan. Takut tak kita? Ada yang takut pada hantu. Ada yang takut pada ketukkan pintu. Ni usaha dia apa? Pelik kan? Duk Ketuk pintu pula dah. Oh sudah. Takutlah tu kata. Ada yang takut pada orang minyak. Opah leha takut. Itulah apa duk seorang takut lah. Tok takut lah. Tok umur apa? 80. Dia cari nak darah tu. Tok. tok pun nak darah. Oh ni parah, oh, dia parah ni tuan tu ni. Orang minyak cari dia takut. Takut ni ada dua. Pertama, takut amalan tidak sah. Yang tu kena takut. Wuduk tak betul, mandi tak betul. Semayang tak betul, baca tak betul. Yang tu kena takut. Ya Allah, aku ni takut. Tawah pun tadi batal. Aku takutlah. Aku ni tak... Aku dalam ihram lagi. Kena takut tu. Yang kedua, takut amalan tak diterima. Pasal apa tak diterima? Hang kaki mengumpat, hang kaki fitnah, hang kaki mengata ke orang, amalan hang tak diterima. Hal lain-lain tak payah takut. Dia mati, kita pun mati. Takut apa? Tapi dua ni. Baik, saya bacakan doa ni. Tuan-tuan ikut saya baca. apa doa ni. Jadi kalau jumpa benda yang tak elok, menakutkan, tuan-tuan nak pergi singgah makan sekali lagi, kedai ni ada apa, baca. Kalau ada dengan izin Allah, tuan-tuan baca pada air ni, gelas ni meletup. Okay. Saya baca tuan-tuan dua kali. gelah meletup, pinggan meletup. Pecok pinggan tak? Dengan izin Allah. Jadi ambil ilmu ni, mudah-mudahan ilmu saya tak ada apa, tuan-tuan dapat, tuan -tuan dapat hal ni pun jadi ya, malam ni. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تاره اخرى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم taratan outra baik ulang balik saya nak dengar minha ya ada dah ustaz alah aku tak ingat eh jadi balik sekali lagi hafal daripada surah tauha ayat 55 surah tauha ayat 55 insyaallah mudah-mudahan Allah berkati kita terima kasih pada semua saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh